nih. Paham tak? Nggak saya suruh satu-satu ulang. Tidak ya. Which is the desert, which is the hottest place in the world, you know? Sepanjang program tadi, kita orang dah habis dah pun OSF, Our Stolen Future. And sepanjang program tu memang sangat seronok. Kami dapat banyak sangat input mengenai toxic yang memberi kesempatan kepada pantai. Okay, kita orang juga ada belajar macam-macam benda pasal spesies-spesies haiwan yang terancam. Sepanjang program tu saya rasa sangat seronok sangat-sangat. Saya rasa bersemangat sebab bila tengok budak-budak tu daripada sekolah menengah, daripada sekolah rendah, dia orang sangat excited buat. Even though walaupun macam cuaca sangat panas, tapi dia orang masih semangat sampai habis program. Okay, pada awal program tu saya macam agak tidak puas hati sebab first checkpoint kita orang soalan sangat susah. Ya, memang saya rasa macam kadang-kadang benda tu tak sepatutnya soalan tu sebab budak-budak kan? Ni fesi-fesi yang jawab. Tapi bila saya fikir balik, dan tentunya program ini melibatkan 3 lapisan iaitu peringkat universiti, sekolah menengah dan juga sekolah rendah. Jadi memang kami akan terlibat pun. Kita orang sebagai yang dah besar ni, kita orang sepatutnya tunjukkan kepada yang adik-adik ni kenapa benda ni berbahaya macam tu. So end up saya sedar yang kalau tak sekarang diorang tahu, bila lagi diorang nak tahu. Sedangkan kami pun terkejut dengan apa yang kita orang baru tahu. Jadi dia macam memberi pendedahan awal kepada pelajar-pelajar itulah. Okay, itu saja.